Kau ke saya kena saman sebab tulis status Facebook? Hm. Ramai orang ingat saman malu ni hanya untuk selebriti atau ahli politik. Tapi sebenarnya, sesiapa pun boleh kena saman malu. Termasuk kita, terutamanya yang kerap dan aktif di media sosial. Dalam dunia sekarang, setiap perkongsian, komen atau ulasan dan repost kita boleh jadi bukti di mahkamah. Kadang-kadang, niat kita cuma nak luah perasaan atau nak pertahankan kawan. Tapi tahu tak, penggunaan dan perkongsian ayat atau perkataan tertentu sebenarnya boleh menyebabkan kita dituduh memfitnah dan boleh menyebabkan kita disaman beribu malah beratus ribu ringgit. Jadi dalam video ni, kita akan diterangkan secara santai tapi jelas macam mana seseorang itu boleh kena saman malu di Malaysia. Apa perbuatan yang dikira sebagai fitnah bertulis? Dan kenapa alasan saya tak tahu tak boleh selamatkan anda bila kes dah sampai ke mahkamah? Antara sebab paling biasa seseorang boleh kena saman malu ialah bila dia menulis atau memuat naik kenyataan yang berunsur fitnah di media sosial. Contohnya apabila kita tulis dalam Facebook, syarikat tu tipu orang. Individu ini kaki penipu. Ramai dah jadi mangsa. Kalau kenyataan tu tak benar dan tak betul dan kenyataan tu menjejaskan nama baik seseorang atau syarikat, kita sebenarnya boleh diheret ke mahkamah. Undang-undang takkan tengok niat kita. Walaupun kita boleh kata saya cuma bergurau ataupun saya hanya nak beri peringatan kenyataan itu tetap boleh dianggap fitnah selama mana kenyataan itu palsu dan menjejaskan reputasi pihak lain. Saman tetap boleh difailkan terhadap kita. Fitnah ni bukan sekadar menuduh curang atau mencuri. Apa-apa saja tuduhan palsu yang boleh buat orang lain dipandang rendah, dibenci atau kehilangan kepercayaan pun tetap dikira fitnah. Ramai ingat, kalau kita tak buat posting asal, tapi kita hanya tukang komen di bawah posting orang lain, kita selamat. <tipas> tapi sebenarnya tidak. Tidak setidak-tidaknya, kawan. Kalau kita tulis komen atau ulasan di bawah posting media sosial orang lain, contohnya kita tulis komen dalam status kawan kita tentang seseorang yang didakwa suka tipu orang saya pun dengar dia memang kaki tipu orang scammer besar itu pun boleh dikira fitnah walaupun kita cuma menyampuk sahaja di ruangan komen kita tetap dan masih boleh kena saman hmm masih boleh kena heret ke mahkamah mahkamah Malaysia pernah memutuskan bahawa komen di media sosial pun sebenarnya adalah penerbitan fitnah sama seperti status atau posting asal. Jadi, walaupun kita tak buat posting atau status utama, kita tetap bertanggungjawab atas apa yang kita tulis. Lagi satu ni, ini yang ramai orang tak tahu dan jarang diberitahu. Kadang-kadang posting kita tu sendiri tak ada masalah, tak ada fitnah. Tapi ada pula kawan-kawan kita yang tulis komen berunsur fitnah di dalam posting kita. Itu pun boleh menyebab kita kena saman malu. Walaupun bukan kita yang tulis komen fitnah, contohnya lah kita buat status, saya kecewa dengan servis syarikat ni. Tiba-tiba hm. ada kawan kita jadi nasi tambah dan komen, syarikat ni memang penipu besar, skamer unggul, pengarah dan pekerja dia pun semua mangkuk hayun punya kaki scammers kalau kita biarkan komen fitnah tu terpapar sahaja bawah status kita tak padam atau delete kita sebenarnya boleh dianggap telah menerbitkan fitnah tu juga dalam undang-undang anda bertanggungjawab atas apa yang dibiarkan berada di laman anda jadi bila ada komen pelik atau tuduhan melampau padam terus. Jangan biarkan sebab tanggungjawab tetap pada anda. Kalau sekadar share atau kongsi suatu kenyataan yang mengandungi tuduhan fitnah pula macam mana? Boleh kena saman ke kalau setakat share? Jawapannya, ya. Boleh kena saman. Zaman sekarang, memang ramai dari kita yang suka tekan share tanpa semak lebih-lebih lagi melibatkan isu-isu yang viral. Tapi hakikatnya, bila kita kongsi balik dalam platform media sosial kita atau kita forward dalam WhatsApp group atau retweet kenyataan palsu tentang seseorang, kita sebenarnya menyebarkan fitnah tu dan boleh disaman. Tanggungjawab untuk menyemak kebenaran sesuatu kenyataan terletak pada orang yang menyebarkannya jadi alasan saya tak tahu itu fitnah tak boleh dan tak akan diterima di mahkamah jadi kena sentiasa semak sedalam-dalamnya sebelum nak share apa-apa posting dari orang lain <laughs> atau cara yang lebih bagus jangan share apa-apa terus kalau tak berniat nak sebar fitnah macam mana sebab hmm Ramai juga cuba pertahankan diri dengan alasan mereka tak berniat nak memalukan sesiapa. Tapi dalam undang-undang fitnah, niat bukanlah faktor utama. Apa yang lebih penting adalah kesan kenyataan tu. Adakah ia menjatuhkan maruah atau reputasi orang yang kena fitnah? Adakah kenyataan tu boleh menyebabkan orang ada persepsi tak baik terhadap orang yang kena fitnah? Kalau jawapannya ya, maka orang yang kena fitnah tu boleh failkan saman terhadap kita walaupun kita tak ada niat jahat atau tak tahu kenyataan tu palsu. Jadi berhati-hatilah bila menaib sebab dunia media sosial ni ada je yang akan tangkap screenshot dan simpan. Kesimpulannya, berhati-hatilah setiap kali kita nak tulis posting, tulis komen, atau kongsi apa-apa di media sosial. Kadang-kadang kita marah, kecewa atau cuma nak luah perasaan. Tapi satu sahaja perkataan yang tak baik terhadap seseorang tu sudah cukup untuk menyebabkan kita diheret ke mahkamah. Silap hari bulan, kena bayar pampasan kepada orang yang difitnah sehingga beratus ribu ringgit. Hmm. Haru. Sebelum tekan post, tanya diri kalau orang cakap benda ni tentang aku, aku rasa tak best ke tak? Kalau jawapannya tak best, maka itu petanda jelas, jangan post. Ingat ya, tanggungjawab untuk cek fakta terletak pada kita, bukan pada orang lain. Sesal dahulu, pendapatan. Sesal kemudian, tiada <g Passive Chinese> gunanya. PENAFIAN Semua kandungan dalam info video ini diterbitkan oleh channel YouTube Ilmu Legal dan laman web norhafizlaw.com adalah untuk tujuan kesedaran dan pengetahuan umum sahaja. Ia tidak boleh dianggap sebagai nasihat undang-undang atau digunakan bagi memulakan tindakan undang-undang secara sendiri dan tanpa mendapatkan pandangan daripada seorang peguam yang bertauliah. Untuk maklumat lanjut atau bagi mengatur sesi konsultasi guaman anda boleh menghubungi firma guaman Hafiz Tan Hazlina Kuala Lumpur melalui laman web norhafizlaw.com ataupun anda boleh berurusan dengan mana-mana peguam pilihan anda ingat ilmu itu penyuluh hidup